three. Dah ke? Dah. Okay. Alright guys, so today it's cheat day. So hari ni I'm gonna share you guys makan aiskrim. Kita akan pergi dapatkan aiskrim. Kalau korang nak tahu, sekarang kita dekat Aeon. Aeon section 13 Shah Alam. So kat sini ada jual satu aiskrim. Hari tu isteri saya ada dapatkan. Betul tak yang you dapatkan aiskrim? Yes, yeah. So hari tu minggu lepas isteri saya ada beli aiskrim tu, dan saya berminat dengan aiskrim tu sebab dia punya penjual kata less sugar. So macam aiskrim apa yang less sugar ni kan? So kejap lagi saya akan kongsi dengan korang. Kita akan masuk dalam, beli aiskrim, masuk balik dalam kereta, dan kita akan makan aiskrim tu. I'm gonna show you guys, share with you guys apa kebaikan makan aiskrim. Bagus ke tidak makan aiskrim ni? Bolehkah membantu, you know, dalam diet korang? Bagus ke untuk diet kita ke tak bagus untuk diet kita? Jom saksikan. Jangan laju-laju. Kasut mami longgar. Okay. Saya nak ni, ini dengan ini je. Alright guys, so sekarang aiskrim yang saya makan, gonna show you the brand. Tak tahu korang boleh nampak sebab cahaya kot. So this is the brand. Okay, I'm just gonna sebut the brand lah. Zah Gula Pong Ice Cream. So ianya adalah gula apong ataupun yang saya tanya tadi, penjual dia kata gula daun nipah daripada, you know, daripada Sarawak katanya kurang gula. So it's good. Now this is it guys. Sebenarnya gula memang sangat tak bagus untuk badan kita. Nah, gula, apa yang tak bagus pasal gula? Gula ni boleh aktifkan hormon satu sel dalam badan kita yang dinamakan leptin. Now, hormon leptin ni kalau dia terlalu aktif, dia akan merosakkan sel dalam badan kita. Bila ini berlaku, dia akan membuatkan badan kita tak sedar yang kita dah kenyang sebenarnya. So, gula ni boleh buat kita lebih lapar daripada biasa. Gula ni boleh buat kita makan lebih banyak. Korang perasan tak? Bila kita letak gula, makin sedap lah makanan tu. Sebenarnya badan kita dah kenyang, tapi kita tak sedar sebab gula membuatkan kita rasa macam nak makan lagi. Dan gula ni sebenarnya tak bagus kalau korang ambil banyak sangat. Dan gula lagi tak bagus kalau korang makan malam. Katakanlah you makan sebelum tidur, you ambil gula sikit, tak kisahlah apa saja gula ke pada waktu malam, ini akan mengaktifkan gula dalam darah kita. Bila ini berlaku guys, besok pagi kita bangun, kita akan rasa sangat-sangat lapar. Ataupun kita akan terjaga tengah-tengah malam, terasa lapar nak makan macam-macam. So kalau boleh sebelum tidur ni, atau elakkan makan makanan yang ada gula, tolong. Okay, and then gula, yes, badan kita memerlukan gula, tapi korang boleh pilih gula yang lebih berkhasiat, contoh daripada gula buah-buahan. Itu lagi bagus. Okey, apa yang tak bagusnya makan aiskrim? Sebenarnya kebanyakan orang gemuk, orang yang berlemak, bermulanya dengan aiskrim. Saya tak tipu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Okey. Apa yang best pasal aiskrim ni? Memang betul cakap dia. Kurang gula. Tak rasa pun manis sangat. Memang tak rasa manis. Saya cuma rasa dia punya manis tu datang daripada gula Melaka yang dia letak tadi. Kalau korang perasan dalam video, dia letak gula Melaka. And then, dia letak cornflake, letak kacang dengan nestem. Itu je rasa yang saya dapat. So, ice cream tu sendiri, walaupun dia colour brown, tapi macam tak ada rasa manis langsung. So, this ice cream is really good. Bagi makan yang nak berdiet, mungkin korang nak rasa ice cream seminggu sekali, apa salahnya makan yang ini? Okay guys, nah, banyak tanya saya, coach, ice ni buat kita gemuk ke? Ais kalau air kosong, kalori rendah, takkan buat korang gemuk. Lagi-lagi ais kosong, memang takkan buat kita gemuk. Sebab ais kosong tak ada kalori, zero kalori. Tapi kalau korang minum ais, Milo ais, Nescafe ais, Starbucks, Tea Life, Chat Time, itu memang gemuk lah. Kalori tinggi gila kandungan gula. So, kalau kandungan gula dalam air ais tu tinggi, kan, itu akan buat korang gemuk lah. Tapi kalau ni, tidak lah. Walaupun ni, tiada gula, tapi harus berhati-hati. Macam Nestum, it's not good. Cornflake, it's not good. Kacang is good. So, saya sebenarnya memang bukan penggemar aiskrim. Saya tak minat sangat makan aiskrim. Saya cuma minat makan kacang. So, kalau aiskrim tu ada kacang, memang saya suka. So, overall, aiskrim ni okey lah. Rasa dia, macam saya kata, dia tak rasa macam ni. Memang rasa gula Melaka. Dia rasa macam, korang pernah tak rasa macam isteri saya cakap tadi? Rasa macam makan apa-apa ya? Rasa macam makan ABC.
ABC punya tapi air batu. ABC tapi rasa dia macam makan ABC tapi tak ada inti, macam punya air kosong. Macam makan ais dia je. Ya, macam makan ais. So macam kandungan gula rendahlah. Kalau kalau kau nak dapatkan ni boleh dapatkan dekat Aeon Mall, Section 13 Shah Alam. Rasanya semua Aeon ada kot. Sebab dia pakai baju Aeon tadi. No, dia pakai baju dia lah. Ayuh. Bukan baju Aeon. Yeah, but this is really really good. So sebagai makanan cheat day atau cheat meal saya bila saya nak minum makan benda tak sihat, ice cream bukan bukan selalunya pilihan saya sebab saya memang tak gemar ice cream. Sebab korang semua tanya, boleh tak makan air batu? Boleh boleh tak minum apa? Minum air dengan air batu. Ha. So kita orang makan ice cream. Air kosong kalau sejuk dia tak akan buat korang gemuk. Tapi kalau air tu kalori dia tinggi dan tak berhasiat, contoh macam Melo, saya sebut sekali Melo, Melo memang tak berhasiat pun. Walaupun aku sebut Melo, so memang tak berhasiat. Benda yang banyak gula, yes. Kalau macam air buah-buahan, kalau minum air sejuk pun pun tak boleh minum banyak sangat. Macam buah-buahan pun janganlah makan banyak sangat. Tapi kalau daripada korang ambil gula, lebih baik ambil buah-buahan. Itu pilihan yang lebih bagus, berhasiat. Tapi sama kuantiti tak boleh banyak. Bezanya buah-buahan adalah pilihan yang lebih baik daripada gula biasa. Alright ya. Dan buah-buahan ni ada banyak pilihan. So kalau korang teringin nak ambil gula, tak payah fikir benda yang memerlukan gula. Ni ada yang tanya, boleh tak kita minum teh? Tapi teh tawar sangat, boleh tak campur gula, pakai gula tu, gula ni. Pendapat saya semua gula sama. Walaupun ini gula nipong ke apa, bagi pendapat saya sama, cuma beza kuantiti. Contoh dia dah letak tapi tak rasa manis tau. Tak rasa langsung manis. So mungkin kalau dia letak lebih banyak, mungkin rasa manis. So macam sama macam gula putih. Gula putih dia letak sikit rasa manis. Tapi gula ni dia letak sikit tak rasa apa-apa langsung. Kalau gula ni letak lebih banyak, mungkin rasa lebih banyak manis dia. So semua gula sama je, semua gula. Gula proses semua sama. Kalau korang dah proses gula tu sama saja semuanya. Cuma beza kuantiti. Contoh macam stevia, 2 sudu gula stevia sama macam 1 sudu gula putih. Faham maksud saya? So semua gula sama, gula proses semuanya sama, cuma beza kuantiti. Kalau gula Melaka ke apa, kalau korang letak sikit tak rasa sangat. Tapi gula proses korang letak sikit dah rasa kan? So sama macam gula Melaka. Aduh. Sejuk. Ya. Yeah. Dia tak sejuk ke? Saya dah kecut dah. Okay lah. Saya nak habiskan jap. Yeah. Alright guys, so do you have it? Dah habis. Sedap, sangat sedap. Dia, isi saya pun dah habis. So, memang bagus, sedap. Bila hujung-hujung tu, sampai hujung tu baru dapat rasa dia punya wow, gula merah dia. Ha. Wow. Okay, so overall saya sangat suka aiskrim ni. Okay, lagi satu saya nak cerita ni pasal aiskrim. Now, sebenarnya bila kita cuba berdiet, nak cuba turunkan berat badan, saya sangat tak sarankan makan aiskrim. Saya sangat tak sarankan. Tapi kalau nak makan sekali-sekala tu boleh, jangan selalu. Saya sebenarnya bukan penggemar aiskrim. Last saya makan aiskrim dulu, last, I'm going to talk ke dulu, maknanya dah lama, saya, alhamdulillah, saya rasa tahun lepas. Itu pun bukan aiskrim. Saya lagi suka ABC ataupun cendol sebab bagi saya itu lebih mengenyang, lagi puas hati. Aiskrim ni bagi saya macam tak sangat. Saya ni mungkin traditional sikit tau. Saya suka ABC dan dan cendol. Saya tak suka sangat aiskrim. So, saya lebih penggemar kepada cendol. So, tapi cuba elakkan makanan macam ni. Sebab kandungan gula, saya kandungan gula ni sebenarnya bahaya untuk badan kita. Okay, bila korang ambil gula, antara punca banyak penyakit kronik is diabetic, semua tu antara punca utamanya adalah gula. So, cuba elakkan. Alright guys, and yang paling tak bestnya pasal gula kan, dia akan buat kita lagi lapar. Mungkin kita tak sedar, mungkin sebenarnya kita tak sedar, oh aku makan gula, okay, kita tak rasa lapar. Tapi gula ni boleh buat hormon kita teringin benda lain. Mungkin kita tak teringin rasa lapar, tapi kita mungkin craving air manis lebih banyak. Bila kita teringin air manis lebih banyak, ini akan membantutkan pembakaran lemak dalam badan kita. Yang paling jahatnya, sistem metabolisme kita akan betul-betul surut. Kenapa? Sebab badan kita akan sibuk nak bakar gula tu, tak sibuk nak bakar lemak yang kita ada. Okay guys, so kau boleh pilih gula yang berhasiat daripada buah-buahan, lagi bagus. Sebab at least buah-buahan, badan kita cuba leraikan sel-sel gula dalam buah-buahan tu. In the same time, buah-buahan tu bagi kita vitamin, bagi kita rasa badan kita lebih segar. Kalau gula, dia tak ada apa-apa kebaikan. So cuba macam kurangkan, elakkan bagi mereka yang turunkan berat badan tu. Bagi mereka yang nak besarkan badan, mungkin boleh lah, tapi nak turunkan badan, tolong jangan. So antara makanan saya memang tak sarankan korang makan adalah aiskrim. Tapi if you guys want to, yeah, why not. Dan aiskrim yang saya sarankan korang makan, kalau nak, boleh
I'm gonna rapat tak boleh sebab cahaya kan. So macam, yeah, so this is it. This is the ice cream. Cuba dapatkan. Okay guys, see you guys again in that video. Harap video ni membantu korang untuk dalam korang punya apa ni, cubaan untuk berdiet. Ingat, cuba jauhi ice cream. Itu pesanan kami. Tapi kalau nak, jangan selalu. Tri nak beli lagi pula. Dah! Kan? Bila dah nak, sebab tu saya kata bahaya tau benda gula-gula manis ni. Bila dah, dah habis. Tapi nak lagi, nak lagi. Ha, so, dia macam, dia buat hormon kita terfikir nak lagi benda tu. So, elakkan. Alright guys, see you guys again next video. Harap korang suka video ni. Jangan lupa tekan button like and comment apa pendapat anda tentang video kami. Dan juga share video ni supaya kita bantu lebih ramai orang. Bye-bye semua. Yeah!